di sudut biru, mewakili daripada Sarawak, kita persilakan Ayu Arash. Datang Malaysia kedua kali, adunan semula disiapkan dalam sehari. Apa ditunggu lagi, ku perkenalkan diri. Kami MAX, menyuka kasih menyembah bumi. Bermacam kaum menit membakar, makin tertarik pelbagai harta pesaka. Pakumu pun jadi etik, gabung dengan music, hip hop dan etnik. Sama kali dicoba, apakah kau member kritik? Sarawak, pada di sudut merah, mewakili daripada Kota Kinabalu Kings, kita persilakan Shah Aryan Kila Pings. Langkah Sembah Guru. Untuk makluman kepada tuan-tuan, perlawanan yang seterusnya kita akan saksikan yaitu perlawanan untuk merebut juara Kings Legacy Cup 45 kilogram. Pusingan pertama, Cok!
pusingan kedua, cok. Keputusan perlawanan dengan kemenangan KO diberikan kepada sudut merah. Jadi untuk maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang merebut juara untuk Piala Kings Legacy Cup 45 kg, sekali lagi dimenangi daripada sudut merah mewakili Kinabalu King, Shah Aryan Kilapi.